Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak jelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jelas guys, kadang jelas. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wow. Oh, katanya. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Waalaikumsalam. Wah, enggak jelas. Assalamualaikum gitu yang jelas itu. Assalamualaikum gitu. Pak Pau. Wow. Oh, pinter. Assalamualaikum lagi nak. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Wow. Wow. Geser terus ini. Wow. Terus. Wow, keren. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Epa. Epanya mana, Epa? Epa. Hapus ini.